Kerajaan telah menyiapkan 8 projek tebatan banjir. RM540 juta. 12 projek RTB dengan kos RM3 bilion telah dikeluarkan SST dan berjalan mengikut jadual. Antaranya di Sungai Damansara Selangor, Sungai Likas Kota Kinabalu, Sungai Triang Bera, Sungai Tepuh Kuala Nerus Terengganu, pembangunan lembangan sungai bersepadu Sungai Kelantan fasa 2 Kota Baru dan sedang dipantau dan minta disegerakan. Berikutan dengan perubahan iklim yang semakin ketara di semenanjung Malaysia dan juga negeri-negeri lain yang terlibat di Malaysia, Kementerian Perahlian Tenaga dan Transformasi Air ataupun Petra melalui Jabatan Pengairan dan Saliran komited melaksanakan projek rancangan tebatan banjir di negeri Pahang lah. Seperti mana yang diumumkan oleh Perdana Menteri kita di dalam ucapan Belanjawan 2025. Di negeri Pahang sahaja kita telah diluluskan sebanyak 10 projek yang dinamakan projek tebatan banjir, tidak termasuk Kemara Highland dan Rompin. Dianggarkan berjumlah sekitar 1.5 bilion di mana 9 projek yang terlibat melibatkan Sungai Pahang dan satu projek melibatkan Sungai Kuantan iaitu di Sungai Kenau, Sungai Lembing. Okay, dan lain-lain daerah yang terlibat lalu ialah Jerantut, Temeloh, Lipis, Raub, Bentong, Bera, Maran dan Pekan. Sehingga kini 5 projek sedang dalam perasaan, 4 projek rancangan tebatan banjir di lembangan Sungai Pahang yang dilaksanakan melibatkan daerah Jerantut, Bera, Maran dan Pekan, dan satu projek tebatan banjir di Sungai Kenau iaitu di Pekan Sungai Lembing yang sedang dalam pelaksanaan. Kesemua projek, yang kelima-lima projek tersebut dalam masih lagi dalam peringkat reka bentuk dan dijangkakan kerja-kerja fizikal akan bermula pada suku kedua tahun 2025 lah. Dan projek-projek tersebut juga dijangka siap sepenuhnya di antara tahun 26 hingga 2029. Seperti mana yang dimaklumkan tadi, negeri Pahang telah diperuntukkan 10 projek ataupun telah diluluskan 10 projek di dalam senarai projek tebatan banjir lah. Dijangkakan peruntukan sekitar 1.5 bilion daripada jumlah keseluruhan seluruh Malaysia yang diluluskan sebanyak 11.8 bilion. Di mana daripada 10 projek yang telah diluluskan, 5 projek telah dilaksanakan ataupun telah menerima surat setuju terima dengan nilaian kos berjumlah RM355 juta. Manakala bakinya akan dikeluarkan surat setuju terima ataupun SST pada suku tahun pertama 2025. Mungkin dapat saya jelaskan sedikit di sini ialah berkenaan dengan kos projek untuk projek-projek yang telah bermula ataupun telah dalam proses pelaksanaan. Sebagai contoh, di Sungai Kenau bernilai dalam 100 juta, Sungai Temai dan Sungai Ketapang di Pekan bernilai 43.1 juta, Sungai Betong di Jerantut bernilai 22.8 juta, Sungai Jempol, Sungai Yeh, Sungai Luit, Sungai Kertam dan Sungai Maran di daerah Maran bernilai 92.3 juta dan yang terbaru ialah Sungai Triang bernilai 96.99 juta. Projek untuk projek rancangan tebatan banjir ataupun RTB ini disifatkan sebagai projek berskala besar dan usaha jangka masa panjang bagi mengatasi masalah banjir di lembangan Sungai Pahang menerusi peruntukan yang disalurkan oleh Kerajaan Persekutuan. Seperti mana yang saya maklumkan tadi, lembangan Sungai Pahang merangkumi 70% kawasan negeri Pahang dan dua daerah di utara Negeri Sembilan iaitu Jelebu dan sebahagian daerah Jempol. Ia melibatkan 9 daerah di negeri Pahang kecuali daerah Rompin dan Kuantan. Ia bermula dari Sungai Tembeling di daerah Jerantut dan Sungai Jelai di daerah Lipis yang seterusnya mengalir ke Laut Cina Selatan di daerah Pekan dan berakhir di Kuala lah, di Kampung Kuala Pahang di Pekan. Rancangan tebatan banjir ataupun yang diberi nama
projek berkeutamaan tinggi melibatkan sub lembangan utama yang selama ini terlibat dengan banjir, terutama pada monsun timur laut, iaitu Sungai Tanum dan Sungai Merapuh di daerah Lipis, Sungai Dong, Sungai Gali di daerah Raub, Sungai Bentong daerah Bentong, Sungai Betong di daerah Jerantut, Sungai Semantan, Sungai Kelau di daerah Temeloh, Sungai Teriang di daerah Bera, Sungai Jempol, Sungai Ye, Sungai Luit, Sungai Kertam dan Sungai Maran di daerah Maran, dan terakhir Sungai Temai dan Sungai Ketapang di daerah Pekan. Projek ini yang berimpak tinggi jangka panjang ini amat mustahak bagi menjamin kemaslahatan rakyat dan membendung lebih banyak kehilangan nyawa dan kerugian harta benda. Pelaksanaan projek berkenaan bakal mengurangkan risiko banjir di kawasan yang terlibat sekaligus memberi keselesaan dan perlindungan kepada penduduk-penduduk setempat, termasuk memastikan aktiviti ekonomi dan sosial penduduk tidak lagi terjejas. Okay, pesanan saya dan juga pesanan Jabatan Pengairan Saliran Negeri Pahang lah kepada semua penduduk-penduduk yang tinggal di kawasan yang rendah ataupun kawasan hotspot banjir, diingatkan supaya sentiasa berwaspada dan peka dengan keadaan sekeliling sewaktu musim banjir, terutama pada masa kini lah dalam keadaan monsun tengkujuh ataupun dinamakan monsun timur laut yang sedang berlangsung sekarang. Orang ramai juga boleh mendapatkan maklumat lanjut mengenai keadaan banjir dengan melayari laman web Public Info Banjir.